di Bukit Mo ini juga berlaku satu pertempuran sengit di antara pihak dekat dengan tentera Jepun. Di sekitar kawasan ini berlaku satu letupan yang mana berlaku banyak kematian di antara kedua-dua tentera sebelum pihak berdekat terpaksa mengundurkan diri mereka ke kawasan Bakri dan seterusnya ke Parit Sulong. Ikuti laporan saya Badul Kamal bin Zakaria dan juru kamera Syarafi Abdul Samad untuk BS Plus. Jepun ni berperang dengan British di hari hitam. Saya keluarga budak lagi masa tu lari ke hitam. Saya balik adli Jepun anu, saya balik bapal dekat sebulan duduk dalam hutan sana. Saya lalu saya tengok pokok kita kebal lori-lori melamak-lamak. Kemudian mayat-mayat British ni sepah-sepah saya nampak dekat kepala saya. Saya budak lagi masa tu. Orang perempuan menyuruh takut dengan nasukan Jepun. Orang perempuan dan perempuan muda-muda ni dia lomoh muka dia dengan darah. Jangan nampak mulik lah. Ingat lagi orang tua tu dulu dia lomohkan masa nak balik tu lomoh muka dia orang jangan nampak askar Jepun takut dia apa dia tangkap dia muka jadi abisek. Kerana budak-budak macam saya masa tu budak dia suruh duduk depan. Jadi saya ingat lagi masa lori balik tersenyap lori PWD kat ni Dewan Jubli Intan. Saya nampak lubang bom Jepun tu. Dia bom berlubang tanah macam berigi. Tu saya tengok sendiri dekat Dewan Jubli Intan. Satu, yang keduanya Jalan Arab. Jalan Arab tu ada kedai sedikit di 456 itu terbakar tengah gang tu. Pasalah ada lagi dah dia dah buang. Itu yang saya nampak kesan. Sembilan tahun, 20 tahun. Saya tu sekolah aku tu. Kali tahun apa? Tutup sekolah pun Jepun datang. Jepun perang. Masa tu saya pun tak tahu kalau apa tu nak perang tau. Hari kapal terbang banyak apa ni dia. Jepun datang. Kapal terbang bom ada ini depan juga kita tu habis tak sekali. Ada orang putih dulu dia ada datang malam-malam tu. Dia suruh belakang. Dia punya nak perang.